Okay, there are two subtopics. The first subtopic is obviously permutation 7.1, and then 7.2 is the combination. Okay, I want to cover 7.1. Hopefully dalam masa sejam ni saya boleh habiskan 7.1. Okay, permutation. Okay, permutation, the definition is arrangement of a group of objects in a particular order. The order of the objects is taken into consideration. Maksudnya, the basic idea of permutation from the word permute. Permute means arrange. We want to arrange people, digits, numbers, alphabets, letters, and also the position. Some people sit in the first place, certain number in the second digit, sehingga kita nak susun. A very basic and very easy example biasanya kita tunjuk dalam bentuk nak susun 3 objek. Kalau saya nak susun 3 objek, kata ni example yang paling senang yang waktu permutation diperkenalkan. Kalau saya ada 3 huruf, 3 letters A, B, C, I want to arrange these three letters. The arrangement can be A, C, B, B, A, C, B, C, A, C, A, B, or C, B, A. Ini permutation. Inilah arrangement yang kamu nak buat dan kamu nak kira. So soalan dia akan tanya, how many ways can you get from the arrangement of these 3 letters? How many? Berapa banyak arrangement yang kamu boleh buat dengan menggunakan hanya 3 huruf ini? Kalau ikutkan kita ada 1, 2, 3, 4, 5, 6. So jawapan dia 6 ways of arrangements. Tu maksudnya kita nak susun. Itulah dia punya permutation. Okay, the keyword that we can get from the question, arrangements, position, order, placement, in a row, in a line. Okay, technique of counting. Ini dah start nak jawab soalan. Okay, technique of counting. Or some people call it as multiplication principle. If event A occurs in M ways and event B occurs in N ways, the number of ways for the occurrence of event A followed by event B is equal to M times N. Okay, let me show you an example. Let's say from your room to cafe to BT, bilik tutorial. Okay, katakanlah dari bilik ke kafe kamu boleh lalu jalan ikut wing kanan dengan wing kiri kan, kamu boleh turun 2 tangga. Ada 2 tangga di hostel. Ada 2 jalan. So from kafe pergi ke BT, kalau yang lelaki tu banyak, boleh lalu kafe eksekutif, boleh lalu depan MP. Dia boleh singgah ke Padang dulu. So banyak jalan kamu boleh lalu. Dia kata kalau ada 3 jalan dari kafe pergi ke BT. So soalan dia akan tanya, find the number of ways for the occurrence from room to BT. So dalam kerja nak cari, kalau ikutkan daripada perkiraan normal traditional calculation, kita akan tengok 1, 2, kita akan kira manually, 3 jalan nak ke BT. Kalau lalu wing A contoh, kalau lalu wing B yang keempat, alternatif keempat, alternatif kelima dan alternatif keenam. Kalau ikutkan ada 6 jalan, 6 cara daripada room to BT. So kalau tak nak buat diagram for every question, kamu boleh follow dia punya formula.
From room to cafe, we have 2 ways, times from cafe to BT, we have 3 ways. So 2 times 3 is equals to 6. Okay, ini dia multiplication. Ini dia multiplication principle. Okay, yang seterusnya, saya ambil daripada lecture note, example 1. In a computer game known as Maze of Tunnels, there are 2 tunnels leading from point A to B. So let's draw a diagram. From point A to point B, we have 2 tunnels. 1, 2. And 3 tunnels from B to C. 1, 2, 3. And then 4 tunnels leading from C to D. 1, 2, 3, 4. Calculate the number of routes a rat can take to move. Question A, from A to C via B. So dia nak bergerak dari A pergi ke C. So daripada A pergi ke B, kita ada 2 jalan. 2 times 3. So the answer is 6 ways. Okay, B. From point A to point D via B and C. So dari hujung pergi ke hujung. So from A to B we have 2 ways, 2 tunnels. B to C we have 3 tunnels. And then C to D we have 4 tunnels. So jawapan dia 24. Any questions so far? Ada soalan? No, madam. Okay, terus masuk kepada soalan quiz pertama dalam permutation. Okay, untuk jawab soalan permutation, first kali dalam soalan apa yang kamu kena buat, step nombor 1 adalah you have to get the keyword from the question because every case has their own keyword. Kalau soalan case pertama dia ada keyword dia sendiri. Case kedua dia ada keyword dia sendiri. So first step you have to get the keyword from the question. Second step you have to identify because we have 7 cases. If you can see from the summary, dalam permutation you have case 1, case 2. Every case dia ada formula dia tersendiri. So case 4, 5, 6, 7. So in total we have 7 cases. So kena dapatkan dia punya keyword for every question. Okay, now case number 1. The permutation of n different objects. You have to make sure every single object is different. You're going to arrange all of them at the same time and you cannot use the same object for every arrangement. Contoh macam yang saya susun ABC tadi. Kalau saya dah letak A di depan, kalau saya dah letak A di first place, saya tak boleh letak A di second place ataupun di third place. Itu maksudnya without repetition. Okay, what is the formula? You can write it as, kalau n different object, so dia akan jadi, let's say 3p3, or you can write it as 3 factorial. What does it mean by 3 factorial? 3 factorial means, untuk 3, dia adalah 3 times 3 minus 1 is 2, 3 minus 2 is 1. Itu maksud dia, sebab tu kamu akan dapat 6 kalau tekan calculator. Is everyone know the position of ini maksudnya factorial eh? Yang tanda seru ni maksudnya factorial. Boleh tahu tak dekat mana position factorial? Di atas calculator. Dekat mana position factorial? Take out your calculator, make sure you know how to use your calculator. Dekat mana position factorial? Atas log. Di bawah. Negative pun. Di bawah mana? Dekat x power of negative Bawah 1. mod. Bawah mod. Di button x power of negative 1.
Okay, example 2, there are three pictures. Ni daripada lecture note ya. There are three pictures A, B and C to be hung in a line along the wall. In how many ways can they be arranged? So macam sama yang saya buat tadi, in terms of frame, dia ada 3 frame A, B, C. Satu keyword yang kita kena tentukan adalah itu adakah permutation ataupun combination. Itu keyword yang pertama. So sekarang saya dah nampak ini adalah keyword permutation. Okay, bila dah tahu dia adalah permutation, kena narrow down case keberapa. So sekarang saya kena cari lagi keyword yang menunjukkan dia adalah case pertama. Kalau case pertama, ketiga-tiga objek mesti berbeza. Obviously A, B dan C adalah 3 objek yang berbeza. Lepas tu, apa lagi yang menunjukkan dia case pertama? Kita nak susun semua. In how many ways can they? All of them. Apa ni? Kita nak susun semua dan semua objek berbeza. So dia adalah permutation case number 1. So how can we get the answer? It is 3 factorial equals to 6. Okay, ini sahaja jalan kerja yang perlu ditunjukkan dalam calculation. Very simple kalau jawab soalan permutation dengan combination. Tunjukkan jalan kerja untuk formula dan tunjukkan jawapan. Memang selalunya 2 markah sahaja. Okay, very simple. Case number 1, proceed with case number 2. Permutations of R objects taken from n different objects. First keyword yang ada dalam case kedua adalah kamu kena make sure every single object is different. Okay, next, you have to know you are going to arrange some objects out of n. So kita tak susun semua. Contoh kalau saya ada A, B, C tadi, saya hanya nak susun A dengan B. With the condition R ni mesti kurang daripada n. Katakanlah A, B, C tadi ada 3, saya nak susun A, B sahaja. So dia jadi 2. Yang nak disusun tu 2. So itu perbezaan antara kes 1 dengan kes 2. Okay, dalam kes kedua dia ada 2 jenis soalan. Sama ada kita boleh susun repetition not allowed ataupun repetition allowed. Kita akan tengok dia punya example nanti. Kalau repetition not allowed, dia akan jadi NPR. Kalau repetition allowed, dia akan jadi n power of R. Okay, kalau saya tunjukkan contoh daripada penyusunan A, B, C tadi. Katakan soalan suruh susun A dan B sahaja. Kalau dia kata repetition not allowed, dia akan jadi ataupun kita susun dia jadi A, B atau B, A sahaja. Ini repetition not allowed. Once dah letak A di first place, second place tak boleh letak A lagi dah. So kalau ikutkan the number of arrangement is equal to 2. 2 ways of arrangement. Okay, apa perbezaan dia dengan repetition is allowed? Repetition is allowed means I can put A or B here. Okay, two choices to be placed in one place. 2 choices to be arranged in one place. So katakanlah saya pilih huruf A untuk diletakkan di first arrangement. So dekat second place ni saya masih boleh letak A atau B. So still ada 2P1. 2 choices to be arranged in one place. So kalau ikutkan prinsip multiplication principle, kita akan darab 2P1 darab dengan 2P1. Okay, for your information, apa-apa P1 is equals to N. So in this case, if we have 2P1 is actually just 2. 2 times 2, which is 2 power of 2. Equals to 4. Itu maksudnya NPR. N ini merujuk kepada bilangan objek yang kamu nak susun.
the number of objects to be arranged. Yang R di atas ini menunjukkan berapa banyak tempat yang kamu nak arrange dekat situ. So kalau ikutkan example ini, dua objek yang saya nak arrange, dua. Okay. Nak berapa kali ulang? Satu, dua. Dua kali ulang. Sebab tu dia dua kuasa dua. Kalau nak susun ikut tempat macam ni boleh. Kalau nak terus straightforward gunakan formula pun boleh. So let's look at example number 6. In how many ways can the letters H, S, A, M, and R be arranged without repetition? So we can just use one letter for once, sekali sahaja. Okay. A, when all the letters, all the 5 letters are taken at a time. So kita tengok dulu dia punya N. 1, 2, 3, 4, 5. We have 5 letters. Okay. Part A, to be arranged all of them. So nak susun kesemuanya sekali. Meaning that part A is under case number 1. All 5 different objects to be arranged, all of them at the same time. So it is 5 factorial. Okay, what is the value for 5 factorial? Al-Nabil, DP33. Ada tak Al-Nabil? 1, 2, 3, 4, 5. Genius, CP21. Kalau saya panggil tak ada ni, saya assume absent ni. 5 second. Genius, 1, 2, 3, 4, 5. Abang Sirajuddin, DC11. Yeah, madam. Okay, what is the answer 5 factorial? 5 factorial 120. Okay, thank you. Okay, 6B, we are going to arrange 4 of them. So to be arranged, is 4, meaning that the R equals to 4 without repetition. So without repetition is case number 2A. Repetition is not allowed. So from the formula, we can see that the calculation nanti akan jadi 5P4. Okay, what is the answer for 5P4? BC6, Shafiq. 5 second, 1, 2. 120, madam. Okay, thank you. Okay, question C. We are going to arrange 2 of them at a time. So once again, case number 2A. Without repetition. Jadi formula dia akan jadi 5P2. What is the value, Aizil? 5 second, Aizil, 1, 2, 3, 4, 5. Javier, 1, 2, 3, 4, 5. Saya note dekat sini ya, siapa yang tak respon waktu dipanggil, so absent lah. Azwan, CP21, 5 second, 5, 4, 3, 2, 1. Brian, 5 second. 20, madam. Okay, 20, thank you.
Okay, that's all for case number 2. We are going to arrange some objects out of n different objects. Case number 3, we are going to arrange all of them, all the n objects, but contains repeated letters or items in a word. Maksudnya letter satu in a word. So the formula is n factorial, the total objects, divided by the number of objects that repeats, R1, R2, R3. So R1 ni mewakili satu objek. Ini pun different object, another object. Okay, kalau ada dua objek yang berulang, yang ini R1 ni bilangan objek tersebut berapa kali dia ulang. For example, example 10, how many different permutations, so this is under permutation, can be made using the letters of the words books. So books dekat sini, macam mana kita nak tahu dia adalah kes yang ketiga? Kamu kena pastikan dia ada wujudnya huruf ataupun objek yang sama dalam keseluruhan objek. So kalau ikutkan item yang kita ada, B, O, O, K, S. So 1, 2, 3, 4, 5, N equals to 5. Tengok pada keseluruhan item yang ke-5 ni ada tak yang sama. Kalau ada yang sama, dia jatuh pada case nombor 3. So this is case 3 because we can see the O is double. Ada dua O dekat situ. So according to the formula, the calculation going to be 5 factorial over O sahaja yang berulang. Berapa kali dia ulang? Berapa bilangan dia? 2. So 2 factorial. Okay, what is the answer here? Aisyah? Five second, Aisyah. 5, 4. Ya, madam. Okay. 60, madam. Okay, thank you. The second question, mathematics. Let's count the number of the letters. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. So n equals to 11. Okay. How many letters that repeats? They appear twice or triple. Kalau dekat sini kita boleh nampak M ada keluar 2 kali. Apalagi yang berulang A keluar 2 kali. T pun keluar 2 kali. So nanti R1 ni adalah M, R2 adalah A, R3 equals to T. Bilangan dia tu akan jadi factorial. So according to the formula of case 3, it's going to be 11 factorial divided by 2 factorial times 2 factorial times 2 factorial. Farah Ain? Farah Ain BC11 in 5 seconds. 5, 4, 3. Ya, madam. Okay, berapa jawapan dia? 4989600, madam. 9. 89600. Okay, thank you. So inilah kebaikan permutation ataupun arrangement. Kalau dalam segi real life, contoh apa kegunaan dia, application dia dalam real life adalah kalau kamu nak buat satu event, ada VVIP, ada VIP, macam nak susun berapa orang student dalam satu DK, kamu kena kira macam mana nak susun. VIP duduk di mana,
VVIP duduk di mana, pengarah duduk di mana. Macam nanti kalau kamu nak kerja, kamu kena organize satu event, kamu akan susun. Satu family tu ada berapa orang, itulah kegunaan permutation. Contohlah, total semua permutation 4989600. Takkanlah kamu nak susun setiap family tu, kamu nak senaraikan berapa bilangan jumlah permutation arrangement tu, takkanlah kita nak buat senarai sampai 49,000 tu. So kita boleh terus kira berapa possible arrangement kalau kita nak organize sesuatu event. Itu dia punya application. Okay, case yang keempat. We are going to arrange the objects with some items at specific position. Okay, apa keyword yang perlu ada dalam soalan untuk gunakan case keempat? Keyword dia kena guna alternate, begin with, or end with. Kadang-kadang dia bagi tahu nak susun password ataupun code. Password dengan code. Code ni macam kita punya PIN number ataupun password untuk email, ataupun yang paling senang kamu selalu nampak dalam kamu punya luggage bahagian atas tu kan. Kalau ada luggage, ada nombor di bahagian atas tu, kita panggil dia sebagai code. Kalau tersalah penyusunan nombor dekat atas ni, kamu tak boleh buka. Itulah dia permutation. Kalau salah susun, dia salah jadi lain maksud permutation dia. Okay, ini case yang keempat. How do we answer the question? Okay, first kali kamu kena arrange and place the priority. Maksudnya, utamakan dan susun dulu objek yang perlu berada pada position yang ditentukan oleh soalan. Okay, lepas dah susun, barulah kamu akan arrange the remaining objects and then kira dengan menggunakan multiplication principle. Okay, example 9 from lecture note, 4-digit numbers. Okay, bila dia bagi tahu 4 digit, first step mesti kena buat 4 tempat begini. Okay, 4-digit numbers are to be formed from the digit. Okay, pilihan yang kita ada 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6. So we have 7 objects. All the 7 objects are different. Okay, how many numbers can be formed if the number? Okay, ingat ya, apa maksud dengan 4 digit? 4 digit ni maksudnya kita nak menghasilkan nombor ribu. Dia macam ribu something, 1,000 atau 2,000 atau 3,000 atau 4,000 atau 6,000. Nak menghasilkan nombor ribu. Okay. Sebab tu dia ada mention, kadang-kadang soalan tak remind pun. Kalau ini dia bagus ada remind. The numbers do not start with digit 0. Kita tak boleh letak kosong di bahagian depan. Dia dah remind. Sebab apa? Bila kamu letak kosong, kamu susun nombor lain di belakang. Contoh saya letak 5. Letak 6, letak 1. So dia tak jadi nombor 1000 dah, dia dah jadi nombor hundreds. Dia dah jadi nombor ratus. Kalau dia kata 4 digits, maksudnya dia nak nombor ribu, dia tak nak nombor ratus. Okay, let's look at the first part. Find the number of arrangement can be formed if the number is less than 5,000 and every digit can only be used once. Okay, so boleh guna sekali, maksudnya there is no repetition. Less than 5,000. Okay, tengok pada priority tempat. Kita ada 4 tempat. Kalau dia nak less than 5,000, maksudnya priority berada di first place. So saya hanya boleh letak sama ada 1 atau 2 atau 3 atau 4 di first place. Ingat dia, kita tak boleh letak 5. Sebab contoh kalau saya letak 5, saya letak nombor lain di belakang, dia dah jadi 5,012, which is more than 5,000. So kalau nak less than 5,000, 5 tidak boleh berada di depan. Okay, ini dia punya, ini yang saya maksudkan dengan arrange and place the priority.
So saya dah letakkan priority di first place, first digit. So how many choices? 1, 2, 3, 4. 4 choices to be arranged on one place, in one place. Okay, so saya akan pilih mana-mana lah antara 4 ni. Katakan saya pilih 2 di sini. Without repetition, sebab dia kata can only be used one, saya dah tak boleh guna 2 di tempat lain. Okay, untuk second place, I can put either 0 or 1 or 2, 3, 4, 5, 6. So how many choices? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 choices to be arranged just on one place. Kita akan pilih lah out of 7, mana-mana kamu boleh pilih. Katakan saya pilih 4. So the next digit saya boleh letak sama ada kosong, 1, 2, 3, 5 atau 6. So there are 6 P1. Katakan saya pilih 3 di sini. So tinggal 0, 1, 2, 5, 6. So how many choices? 5. Okay. Dah siap semua darab menggunakan multiplication principle. So calculation dia akan jadi 4 times 7 times 6 times 5. What is the answer here? Saya nak panggil ni. Ain BP33. Berapa? 840. 840, betul? Yeah. Okay, thank you. We've done part A. Now move on to part B. How many numbers can be formed if the number is less than 5,000? Once again, 4 digit, less than 5,000. So I can put either 1, 2, 3 or 4. So 4 P1, this is the priority pada first place. Dan bagi tahu di sini, every digit can be repeated. Maksudnya kalau saya pilih 3 di first place, I can still use 3 for the next places. So saya boleh tak 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Walaupun 3 dah guna, boleh guna lagi sebab dia kata can be repeated. So I have 7 P1. Dekat sini pun 7 P1. Sini pun 7 P1. Okay. So jalan kerja dia 4 times 7 times 7 times 7. What is answer? Daripada BC6. Alia? Bila Alia? 5 seconds. 5, 4, 3, 2, 1. Fadila? 5 seconds. 5, 1, 4. Berapa Fadila? 372. 1. 1372. Okay, thank you. 372. Okay, thank you. Okay, soalan yang seterusnya, case number 5. Items must be together. So, keyword yang perlu ada dalam soalan mesti kena ada permutation, mesti kena ada arrangement. Lepas tu, certain item must stick together. Okay, macam mana nak cara jawab? Circle and set them as one object. And then count the number of objects. And then count inside the circle. Okay, let's look at example 13. 4 sisters and 2 brothers are arranged in a straight line for several photographs to be taken. How many different arrangements
are possible if, kalau kamu nampak dekat soalan ni, dia combine beberapa case dalam satu soalan. So, kita kena pandai pilih case untuk setiap every single question. Kalau yang ni, there are no restriction. Total object sekarang adalah 4 sisters and 2 brothers. Jadi n equals to 6. Dan semuanya adalah objek yang berbeza. 6 different objects. Kalau orang mesti confirm semuanya berbeza. Walaupun dia kembar sekalipun, dia adalah dua individu yang berbeza. Okay, untuk soalan A, dia kata there are no restriction, maksudnya bila nak beratur ambil gambar tu, tak kira lah siapa di depan sampai di belakang. Jadi kalau tengok pada keyword di case nombor 1, kat sini, kata without repetition, taken all at the time. So kita nak susun semua dan tidak ada sebarang syarat yang dikenakan. Jadi adalah case nombor 1. So terus 6 factorial. Nak susun ke semuanya 66 tanpa sebarang syarat. Natasha, DP33. In 5 seconds, Natasha, 5, 4. 720. Berapa? 7? 720. Okay, thank you, Natasha. Okay, 13B, all sisters must be together. So this is the strong keyword for us to determine. It is the case number 5 with the word together. Okay, how do we answer this question? Dia kata kena circle dulu, dan untuk objek yang kena sit together tadi tu, since all the 4 sisters must be together, so ni katakan diorang line up begini, ada 6 orang, 1, 2, 3, 4, 5, 6. All the 4 sisters, sister number 1, sister 2, sister 3, sister 4, mesti kena duduk bersama, bersebelahan. So circle and set them as one object. So ini dikira sebagai satu objek. Maksudnya nanti the brothers, brother number 1, brother number 2 berada di sebelah kanan. Lepas tu dia suruh kita kira berapa bilangan objek yang ada. Ini tadi sebagai satu objek, kedua, ketiga. So there are 3 factorial times count inside the circle. So inside the circle we have 1, 2, 3, 4. 4 people. Okay, nanti kita akan tengok dia punya jawapan. Okay, apa maksud, macam mana nak fahamkan apa maksud dia dengan 3 factorial dan 4 factorial. Okay, 3 factorial di sini bermaksud kita boleh susun all the 4 sisters sit together side by side dengan 3 cara penyusunan. Penyusunan yang pertama, mereka boleh berada di depan, brother 1, brother 2 di sebelah kanan, atau brother 1 di sebelah kiri, all the 4 sisters tengah-tengah, brother 2 di sebelah kanan, atau the 2 brothers sebelah kiri, all the 4 sisters berada di sebelah kanan. Ini 3 cara penyusunan yang kita boleh susun as long as with the condition the 4 sisters mesti bersebelahan. Itu yang dimaksudkan dengan 3 factorial. Okay, apa pula yang dimaksudkan dengan 4 factorial? Yang di dalam circle tadi tu kita ada 4 cara penyusunan, bukan 4 cara. 4 factorial sama dengan 48 lah. 48, 12. 4 factorial ni maksudnya 4 darab dengan 3 darab dengan 2 darab dengan 1. Itu maksudnya. Kita boleh susun keempat-empat sister tu sebanyak 4 factorial kali lah. Maksudnya
S1 di tempat pertama, S1 di tempat kedua. Banyaklah S1 tempat ketiga ataupun S1 di tempat yang keempat. Banyak cara penyusunan kita boleh susun. Sebab kita darab semua ni 4 darab 2, 8, 8 darab 3, 24. Okay, ada 24 cara penyusunan. Sesama sisters tu boleh bersebelah, boleh duduk di mana-mana. As long as they are together. Tu maksudnya 24 kali. Okay, in total 3 factorial times 4 factorial, jawapan dia berapa? Deborah? 144, Madam. 144. Okay. Question C. Sisters cannot all together. Ini adalah kes yang ke-6. Okay. Kes yang ke-6 ini adalah opposite daripada case together. So all arrangements minus the answer from the number of permutation where they are together. Sebab dia nak opposite case ni. Soalan yang C. Tadi soalan B kita nak tengok yang sisters together. Kalau yang ni mereka tidak boleh bersama-sama. Maksudnya the four sisters separated. Four sisters are separated. So formula dia dekat sini all minus together. Jadi all arrangement adalah jawapan daripada soalan A. Part A minus case yang together adalah jawapan daripada part B. So part A tadi kita dapat jawapan 720 minus 144. 720 minus 144. Okay, what is the answer here, Nuria? 576, Madam. Berapa Nuria? 5? 76. Okay, thank you. Okay, part D, the two brothers must be separated. This is the last case in permutation. Case number 7. Items are separated ataupun the keyword they never together, all cannot be together. Okay, so cara penyusunan dia begini. Yang circle ni adalah item yang boleh yang selain separated. Saya ulang, yang bahagian circle ni kita akan susun dulu untuk objek yang selain separate. Okay, lepas tu kita akan tengok berapa possible places yang objek kena separate tadi boleh kita selitkan di tengah-tengah. Sebab dia kena separate. Maksud two brothers must be separated ni maksudnya dia tidak boleh bersebelahan. Bila tidak boleh bersebelahan, di antara dua brothers tu kena ada sisters. So dia boleh jadi berada di sini atau di sini. Saya tunjukkan dia punya diagram untuk soalan ini. So kalau ikutkan, two brothers yang kena separate. Jadi kita akan susun yang bukan kena separate. Maksudnya kita akan susun sister dulu. So 4 sister, sister 1, sister 2, sister 3, sister 4. Between these 4 sisters, diorang boleh bertukar lah. Sama ada sister 1 di sini ataupun sister 2 berada di sini. So ada 4 orang yang kita perlu susun sekarang. Ini maksudnya dengan circle factorial. Circle factorial. Ada 4 orang yang kita perlu susun. Okay, darab dengan, ini ada darab. Okay, two brothers perlu berada di antara sisters yang sudah duduk tadi. So, brothers tu boleh berada di sini atau di sini atau seorang di sini, seorang lagi di sini
atau seorang di sini ataupun seorang di sini. So ada berapa banyak available places yang boleh diletakkan the two brothers? 1, 2, 3, 4, 5. There are 5 available places to be arranged two brothers. So ada 5 tempat, mungkin seorang di sini, seorang di sini. 5 tempat hanya untuk 2 orang. So ini dia punya jalan kerja for factorial darab dengan 5P2. Saya nak dengar jawapan daripada Mazni. Muhammad Mazni in 5 seconds. 5, 4, 3, 2, 1. Muzira, 5 seconds Muzira. 480, madam. Okay, 480.